Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera diucapkan buat Profesor Madya Dr. Osman Muhammad Yusof. Kumpulan kami akan membentangkan tentang kajian penilaian outcome dan impak program transformasi kedai runcit atau singkatannya dikenali sebagai TUKAR. Kajian kami menekankan dari sektor perbandingan iaitu kajian kes di Kelantan dan Pulau Pinang. Ahli kumpulan kami terdiri daripada Haris bin Amran, Nur Fazliana binti Zakaria, Wahida binti Syafi'i itu saya sendiri, Nur Erni Zawani binti Ibrahim. Pertama, pengenalan. Untuk pengenalan, program transformasi kedai runcit iaitu TUKAR mula dilancarkan oleh kerajaan pada 19 Februari 2011. Sekarang 2016, jadi program ni dilihat masih lagi baru dan masih berterusan. Ia merupakan satu program yang membantu masyarakat yang terdiri daripada pengusaha kedai runcit supaya mereka dapat mengubah suai kedai runcit sedia ada mereka kepada wajah baru untuk bersaing secara kompetitif. Memandangkan dunia sekarang menuju kepada arah globalisasi, jadi banyak cabaran dari segi dunia perniagaan itu sendiri, dari segi persaingan dengan syarikat-syarikat perniagaan yang lebih mega, yang lebih besar. Jadi dilihat perlu program transformasi kedai runcit ini untuk membela nasib-nasib peruncit kecil supaya mereka juga dapat bersaing secara kompetitif dengan persaingan dalam pasaran perniagaan sekarang. Melalui program TUKAR ini, kerajaan telah menyediakan bantuan dari segi kewangan dan juga pengurusan kedai. Bantuan yang diberikan oleh kerajaan ini disalurkan di bawah KPDNKK dan ia disalurkan terus kepada para peruncit kecil ini. Okey. Okey, latar belakang kajian. Program ini dia terletak di bawah bidang kuasa Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan. Ia juga merupakan salah satu entry point project EPP di bawah bidang ekonomi utama negara iaitu NKEA bagi sektor pemborongan dan juga peruncitan. Melalui statistik KPDNKK yang ditunjukkan, itu sebanyak 519 buah kedai runcit telah menyertai TUKAR bermula pada tahun 2011, iaitu sejak ia mula dilancarkan, manakala sebanyak 359 buah lagi menyertainya dari bulan Januari hingga 20 Julai lepas. Kajian penilaian outcome dan impak TUKAR yang kami fokuskan adalah di Kelantan dan Pulau Pinang. Melalui skop kajian di Kelantan, kami telah membuat kajian di sekitar pinggir bandar iaitu di Kampung Peringat dan juga Cabang 3 Peru. Di Pulau Pinang pula, kami memfokuskan kepada kawasan pinggir bandar iaitu Sungai Batu dan Batu Maung. Sungai Batu, kami telah pergi ke kedai TUKAR yang berada di Taman Teluk Kumbar dan juga Batu Maung dan juga Taman Seri Bayu di Batu Mau. Dan kedai TUKAR ini di kawasan Pinang, kalau kita lihat perbandingan dengan Kelantan, dia lebih berada di kampung di kawasan Kelantan, dan kalau di Pulau Pinang dia terletak di kawasan flat, di mana kawasan flat ni terdiri daripada banyak blok dan boleh dikatakan menjadi tumpuan penduduk yang ramai juga. Okey, seterusnya saya serahkan kepada saudara Haris. Assalamualaikum. Nama saya Haris Amran. Saya akan membentangkan konsep transformasi yang diterapkan dalam program TUKAR ini. Seperti kita sedia maklum, dalam program TUKAR, peserta-peserta yang terdiri daripada pekedai-pekedai runcit biasa, di mana mereka tidak mempunyai pengalaman dan juga pengetahuan yang luas tentang perniagaan runcit ini.
Okey, antara dalam transformasi yang diterapkan ni dua, iaitu satu transformasi fizikal dan yang kedua adalah transformasi minda. Transformasi fizikal ni adalah seperti program tukar ni menggalakkan atau membolehkan peserta program tersebut mengubah suai fizikal kedai mereka, di mana terdapat yang kedai-kedai yang kami berkunjung untuk kajian ini, pada asalnya kedai tersebut hanyalah diperbuat daripada kayu dan dinding-dindingnya hanyalah kayu juga. Tetapi selepas daripada menyertai program tukar ini, mereka kedai mereka telah ditransformasikan kepada yang lebih moden dan kukuh, iaitu lantai, macam contoh lantai mereka simen balik, dinding pun mereka bina balik dan juga letak shilling, di mana nak kedai tu nampak lebih moden. Okey, seterusnya pembelian mesin dan peralatan. Okey, pembelian mesin, sebagai contoh mesin pos, iaitu mesin kira barang-barang yang kebiasaannya terdapat di hypermarket telah diguna dalam kedai ini. Sebelum menyertai tukar ni, kebanyakan kedai hanyalah menggunakan mesin kira biasa dan kadang-kadang mereka tidak menanda langsung stok yang keluar. Hal yang demikian boleh menyebabkan mereka tidak dapat mengira stok keluar dan juga stok masuk secara lebih sistematik. Okey, seterusnya penambahan stok dan inventory barangan. Penambahan stok barang ni, apabila mereka menyertai tukar, mereka dibekalkan dengan pelbagai barang. Maknanya sebelum ni, mungkin kedai mereka terhad kepada barang-barang basah sahaja ataupun barang-barang kering, tapi sangatlah terhad. Tetapi selepas menyertai tukar, mereka berpeluang untuk menambahkan lagi stok supaya pilihan pengguna yang berkunjung ke kedai mereka luas. Seterusnya, transformasi minda. Transformasi minda ini terdiri pada latihan kemahiran menguruskan perniagaan runcit. Pengurusan perniagaan runcit ni boleh terdiri daripada macam susunan barang, mana pekedai runcit yang sebelum ini tidak mempunyai ilmu tentang bagaimana susunan barang ni. Jika kita lihat di kedai-kedai hypermarket ataupun kedai-kedai runcit yang franchise seperti 7E, Happy Mart dan segala sebagainya, susunan barang di kedai tersebut amatlah tersusun, di mana bahan makanan dan juga bahan cucian sebagai contohnya tidak berada dalam satu rak. Maknanya barang tersebut berada di rak berasingan. Jika rak itu rak makanan, maka di dalam rak itu hanya ada makanan. Dan juga jika makanan itu makanan tin, susunannya hanyalah makanan tin sahaja. Latihan seperti bagaimana hendak cek stok keluar dan stok masuk juga dapat diperolehi oleh peserta tukar. Seterusnya, memerlukan komitmen yang konsisten dari peserta untuk memperbaiki kaedah pengurusan. Okey, melalui program tukar ini, para peserta diberi bengkel, diberi pelajaran tentang bagaimana mereka hendak memperbaiki kaedah pengurusan mereka yang daripada tradisional kepada yang lebih moden. Okey, seterusnya, peluang-peluang yang ditawarkan di dalam program tukar. Peluang pertama adalah pinjaman sehingga RM80,000 daripada Bank Rakyat dengan kadar charge perkhidmatan serendah 3% bagi tempoh 15 tahun. Pinjaman ini boleh dikira sebagai suntikan modal kepada peruncit tersebut. Yang suntikan modal tersebut boleh
digunakan untuk transformasi yang saya sebut sebelum ini, seperti transformasi fizikal dan minda tersebut. Peluang kedua adalah pinjaman ini tidak memberikan wang tunai agar peserta benar-benar memanfaatkan pinjaman bagi tujuan perniagaan. Pinjaman ini diberikan dalam pada peringkat-peringkat agar jika pinjaman ini diberi secara menyeluruh dalam satu masa, kemungkinan pinjaman ini tidak akan dimanfaatkan sebaik-baiknya oleh peserta program tukar. Seterusnya adalah khidmat nasihat secara percuma oleh konsultan yang dilantik oleh Kementerian Perdagangan dalam negeri, korporasi dan keruncitan. Maka saya KPDNKK. Khidmat nasihat konsultan yang telah dilantik ini terdiri daripada pihak-pihak hypermarket yang sudah mempunyai perniagaan besar-besaran di Malaysia. Sebagai contoh, Giant, Maiden, Express Point, Aeon Big, Aeon, Tesco dan sebagainya. Peluang seterusnya adalah peluang untuk menambah baik keadaan fizikal kedai, menaik taraf mesin dan peralatan serta mengikuti kursus yang dianjurkan secara percuma oleh KPDNKK kepada peserta tukar melalui pinjaman yang mereka perolehi daripada pihak bank. Peserta tukar ni berpeluang untuk menambah baik lagi kedai mereka dan juga menambahkan lagi stok masuk ke dalam kedai mereka. Hal yang demikian dikatakan boleh meningkatkan pendapatan mereka kerana suasana yang kondusif dan juga pilihan barang yang banyak boleh membuatkan pelanggan tertarik untuk pergi membeli ke sana dan kemudian terus menerus membeli di sana. Akhir sekali, peluang peserta tukar dilengkapkan dengan sistem point of sale POS sejak tahun 2011 lagi sebagai persediaan awal pelaksanaan GST. Tetapi sistem POS ini juga bukan sahaja mempersiapkan mereka untuk menerima pelaksanaan GST, tetapi sebenarnya sistem POS ini juga membolehkan mereka merekod barang yang telah dijual dan boleh memeriksa juga kuantiti stok yang mereka masih ada di dalam kedai. Hal yang demikian membolehkan mereka sentiasa menambah stok baru tanpa perlu menunggu barang tersebut habis baru beli. Kaedah tersebut merupakan kaedah tradisional di mana para pekedai hanya menunggu barang tersebut habis dirak baru mereka membeli stok baru. Tetapi dengan sistem POS ini, semua yang berkaitan ini boleh mereka lihat dalam bentuk data. Okey, seterusnya saya akan menerangkan tentang flow ataupun aliran transformasi sesebuah kedai runcit. Terlebih dahulu, mereka hendaklah melakukan pendaftaran permohonan dengan pejabat negeri atau cawangan KPDNKK di negeri masing-masing. Kemudian, mereka perlu mengemukakan dokumen-dokumen yang diperlukan bagi tujuan semakan CCRIS atau CTOS yang boleh mengambil masa selama 3 hari. Selepas selesai dokumentasi CTOS dan CCRIS, pihak KPDNKK akan mengadakan lawatan ke kedai runcit bersama konsultan dan mereka akan membincangkan
kos transformasi yang bakal dilakukan oleh mereka. Kontraktor boleh dipilih sendiri oleh peserta jika peserta merasa ragu-ragu tentang kos yang telah dikeluarkan oleh kontraktor yang dilantik. Seterusnya, penghantaran borang permohonan dan dokumen pinjaman kepada bank rakyat cawangan cawangan negeri ataupun yang berdekatan. Apabila pinjaman tersebut diluluskan, peserta hendaklah menandatangani surat tawaran oleh pihak bank rakyat. Selepas selesai urusan peminjaman duit daripada bank rakyat, barulah pihak konsultan dan juga peserta tukar akan membincangkan tentang ubah suai atau naik taraf kedai runcit yang bakal mereka lakukan. Proses ubah suai, perbincangan awal tentang ubah suai dan naik taraf kedai runcit ini boleh berlangsung selama 14 hari. Selepas perbincangan tersebut, peserta tukar akan berbincang pula dengan pihak konsultan bagi membincangkan keperluan stok barangan yang dimasukkan ke dalam kedai tersebut. Peserta tukar juga boleh memilih pembekalnya sendiri bagi mendapatkan barang tersebut. Dan akhir sekali, kedai siap ditransformasikan dan peserta tukar boleh memulakan urus niaga mereka. Itu sahaja. Seterusnya, saya akan membentangkan tentang permasalahan kajian. Terdapat tiga permasalahan kajian yang telah kami kenal pasti dalam kajian ini, iaitu pertama dari segi kekurangan sumber kewangan, di mana kita lihat para peruncit kecil ni mereka berlaku kekangan modal untuk mereka mengembangkan perniagaan yang dihadapi oleh para peruncit kecil. Yang seterusnya adalah dari segi stok barangan, itu bekalan barangan yang terhad serta pilihan barang yang terbatas terhadap pengguna. Jadi dengan joinnya, setelah mereka sertai program tukar ni, berlaku perubahan seperti yang rakan saya ceritakan sebentar tadi, iaitu bekalan barang menjadi lebih banyak dan juga pilihan pun menjadi banyak. Jadi yang seterusnya adalah permasalahan dari segi urus tadbir perniagaan runcit yang tidak sistematik. Dapat dilihat kalau kedai runcit kecil-kecilan yang tradisional sebelum ni, dia punya sistem urus tadbir mereka kurang sistematik. Itu mereka peruncit ni disebabkan, hal ni berlaku disebabkan peruncit ni dia kurang pengetahuan tentang pengurusan kewangan dan dari segi susuk atau barangan tu supaya kedai mereka nampak lebih kemas. Jadi ini adalah permasalahan kajian yang telah kami kenal pasti dalam kajian POI Tukar. Okay, seterusnya, objektif kajian. Dalam kajian ini kami telah menekankan memfokuskan kepada dua objektif kajian, iaitu pertama menilai outcome dan impak program transformasi kedai runcit tukar antara pinggir bandar di Kelantan dan Pulau Pinang. Yang kedua adalah menganalisis impak program transformasi kedai runcit tukar terhadap pengguna. Bagaimana kita nak tengok macam mana respon pengguna terhadap penubuhan kedai tukar ni di sekitar kawasan perumahan mereka. Persoalan kajian adalah menjawab kepada objektif kajian yang telah saya katakan sebentar tadi, iaitu apakah perbandingan tukar antara Kelantan dan Pulau Pinang. Kita nak tengok sejak bagaimana perbandingan antara tukar Kelantan dan Pinang ni ada banyak ke tak perbezaan mereka. Dan yang kedua adalah sejauh manakah impak tukar terhadap pengguna. Okey. Seterusnya, saya akan membentangkan pasal sorotan kajian. Dalam kajian ini, kami telah memilih dua kajian yang telah dilakukan. Kajian pertama adalah daripada Sharifah Maryam Al-Habshi, iaitu yang bertajuk
pelaksanaan garis panduan KPDNKK dalam konteks pembukaan perniagaan pasar raya di Malaysia. Dan yang kedua adalah daripada Abdul Rahman Rosli, yang dalam kajiannya yang bertajuk Fenomena Kebanjiran Hypermarket Asing di Lembah Kelang, Satu Tinjauan. Okey, untuk kajian yang telah dilakukan oleh Sharifah Mariam Al-Habshi, di dalam kajian tersebut menyatakan menyebut pasal peranan KPDNKK dalam mengawal selia pembukaan pasar raya besar bagi melindung peruncit kecil-kecilan yang berada di sekitar pasar raya tersebut. Dalam kajian tersebut juga membincangkan tentang impak pembukaan pasar raya besar tanpa menuruti garis panduan yang telah ditetapkan oleh pihak KPDNKK. Dalam kajian Abdul Rahman Rosli, kajian ini banyak menyebut berkenaan kebanjiran hypermarket asing di kawasan Lembah Kelang. Seterusnya beliau juga mempersoalkan lebihan penawaran hypermarket di Lembah Kelang. Dan akhir sekali kesan kebanjiran hypermarket kepada peruncit di sekitar Lembah Kelang. Sememangnya kedua-dua kajian ini tidaklah memfokuskan kepada program transformasi tukar, tetapi kedua-dua kajian ini dapat memberi pengetahuan kepada kita, iaitu sememangnya kedai runcit kecil-kecilan terancam dengan pembukaan pasaraya-pasaraya besar di Malaysia. Oleh itu, dalam kajian kami akan menerangkan impak program tukar ini kepada kedai runcit yang menyertai program tersebut. Sama ada kedai tersebut mendapat faedah ataupun manfaat daripada program ini atau sebaliknya. Seterusnya saya akan menerangkan pasal metodologi kajian ini. Metod pertama yang kami gunakan adalah temu bual. Ia merupakan sumber prima kepada kami. Temu bual ini dilakukan dengan pemilik kedai tukar di Kelantan dan juga Pulau Pinang dan beberapa pelanggan kedai tukar. Seterusnya adalah soal selidik. Dalam kajian ini, kami telah mendapatkan seramai 60 orang responden, iaitu 30 orang responden dari negeri Kelantan dan 30 orang responden daripada negeri Pulau Pinang. Responden ini terdiri daripada pelanggan kedai tukar itu sendiri. Sebanyak 18 soalan, 2 sub soalan itu bahagian pertama mengenai latar belakang responden dan bahagian kedua mengenai penilaian outcome dan impact kedai tukar. Akhir sekali, kami menggunakan kaedah pemerhatian. Kaedah pemerhatian ini dijalankan di Pulau Pinang, iaitu di sekitar kawasan Batu Maung dan Sungai Batu. Di Kelantan pula, kaedah ini dijalankan di kawasan Peringat dan kawasan Cabang Tiga Perul. Pemerhatian ini dilakukan dengan kami memerhatikan keadaan di dalam kedai dari segi susuk atur barang dan juga pengurusan-pengurusan yang runcit yang lain. Okey, itu saja. Saya Nur Aini Zawani binti Ibrahim akan membentangkan objektif kajian yang seterusnya. Yang pertama adalah analisis data. Kami menganalisis latar belakang responden yang kami temui. Yang pertama, satu kajian yang penting untuk melihat perbezaan dan kebesaran program tukar ini. Kajian dijalankan selama sebulan oleh
kumpulan kami dan melakukan temubual kepada pemilik kedai serta pengedaran borang soal sidik kepada pelanggan. Okey, yang pertama, analisis data belakang responden adalah umur. Kami dapati umur yang mengunyi pelanggan mengunjungi kedai berstatus sukar ini adalah antara 20 hingga 39 tahun di antara Kelantan dan Pulau Pinang. Yang kedua adalah keturunan. Kami dapati Melayu menduduki peratus tertinggi di antara Pulau Pinang dan juga Kelantan. Yang seterusnya ialah gender. Di Pulau Pinang, gender yang paling banyak mengunjungi kedai status tukar ini adalah perempuan, manakala di Kelantan adalah lelaki. Status pula, di Pulau Pinang sebanyak 63.3% adalah bujang, manakala di Kelantan adalah yang berstatus berkahwin. Yang seterusnya adalah pekerjaan. Kami dapati pekerjaan sektor kerajaan adalah paling tinggi di Kelantan. Dan manakala di Pulau Pinang pula adalah yang bekerja lain-lain, iaitu bermaksud yang masih belajar, sudah bersara ataupun yang melakukan bisnes secara perniagaan. Seterusnya adalah pendapatan. Pendapatan pelanggan yang kami dapati di Pulau Pinang, pelanggannya hanya berpendapatan bawah daripada RM599, manakala Kelantan pula kami dapati pengunjung yang berpendapatan sebanyak 1,800 adalah paling tinggi yang mengunjungi kedai yang berstatus tukar ini. Seterusnya, saya akan menerangkan menilai poin ini, iaitu tukar antara Kelantan dan Pulau Pinang. Kebanyakan pemilik kedai tukar di Kelantan Pulau Pinang mengetahui tentang tentang program tukar ini adalah melalui rakan-rakan mereka yang cuba menawarkan kepada mereka mengenai kedai ini. Yang seterusnya, namun terdapat juga konsultan yang datang sendiri di kedai untuk menawarkan program ini kepada pemilik kedai. Dan mereka menyertai program ini kerana program tukar ini memberi dana atau modal kepada pemohon tukar, dan kepelbagaian barangan akan ditambah di dalam kedai mereka serta pengubahsayaian keadaan kedai mereka daripada keadaan yang biasa kepada yang lebih sistematik. Syarat yang tidak ketat dikenakan kepada setiap pemohon walaupun banyak prosedur yang perlu dilalui oleh mereka. Hasil daripada menyertai tukar ini, keuntungan pemilik kedai semakin hari semakin meningkat. Manakala stok, kebanyakan pemilik kedai mengambil stok sendiri daripada mengambil stok daripada pihak konsultan. Kerana bagi mereka, barang yang diambil dari pembekal-pembekal sendiri lebih murah daripada yang dijual oleh konsultan. Namun, terdapat juga penipuan daripada kontraktor yang berlaku di Kelantan, di mana kontraktor dia memberi janji untuk memberikan sesuatu kepada pemohon, tetapi seperti mengubah suai dinding, tukar lantai, tetapi ia tidak berlaku seperti yang dijanjikan. Okey, yang seterusnya, kami dapati pelanggan di kedai tukar sama ada di Kelantan atau Pulau Pinang, pelanggan mereka semakin meningkat walaupun kedai mereka terletak di kawasan yang kecil. Pelbagai lapisan umur datang membeli di kedai mereka dan pelanggan beri reaksi positif kepada kedai mereka selepas menyertai tukar kerana susu atur yang lebih baik dan menarik, mudah untuk mereka mencari barang-barang yang diperlukan kerana telah disusun mengikut jenis-jenis yang telah ditetapkan. Seperti yang diberitahu oleh kawan saya tadi, modal telah diperuntukkan kepada setiap pemohon sebanyak RM80,000 dan pihak KPDNKK juga turut membuat pemantauan di kedai-kedai yang berstatus sukar ini. Dalam semasa sebulan, pihak KPDNKK akan turun 2 atau 3 kali untuk memantau kawalan harga barang yang mereka jual dan untuk memantau
keadaan susu atau barangan mereka. Dan perbezaan yang kami nampak di sini adalah Kelantan, dia mereka menyediakan khusus kepada pemohon-pemohon baru tukar ini untuk mengajar mereka dengan lebih efisien bagaimana cara untuk melibatkan diri dalam dunia perencitan dan keusahawanan. Manakala Pulau Pinang tidak ada khusus atau bengkel yang disediakan kepada pemohon baru. Maknanya mereka tukar kepada program ini dan terus memberi kepada pemohon supaya melakukan semuanya sendiri. Dan kesimpulannya, program tukar ini telah berjaya memberi impak positif kepada pemilik kedai terutamanya serta lebih memudahkan pelanggan untuk memberi pelbagai barangan walaupun berada di kawasan terpencil. Dan seterusnya, usaha yang dilakukan oleh kerajaan untuk menggalakkan masyarakat mencubukkan diri melalui keusahawanan telah berjaya seiring dengan pembangunan negara. Okey, baiklah, kita seterusnya kita beralih kepada objektif kedua iaitu menganalisis impak tukar kepada pelanggan. Okey, terdapat beberapa impak yang dapat dirungkaikan daripada persoalan dan soal selidik yang merangkumi tindak balas daripada pelanggan. Seramai 30 responden di setiap negeri yang dibanding iaitu negeri Pulau Pinang dan negeri Kelantan yang telah memberi maklum balas ketika mengisi borang selidik yang telah kami agihkan. Keputusan berbandingan seperti janji dua berikut. Okey, untuk yang pertama bagi harga jualan yang ditawarkan oleh peniaga. Okey, kat sini kita mendapati atau peniaga mendapati pada skala memuaskan iaitu pelanggan memberi tindak balas di Kelantan sebanyak 77.7% yang mana lebih tinggi daripada Pulau Pinang iaitu hanya sebanyak 63.3% saja. Okey, kat sini penyelidik boleh simpulkan bahawa melalui temubual daripada pemilik bahawa tiada penipuan dalam penentuan harga dan melalui temubual tersebut juga pemilik telah usulkan bahawa pihak KBDNKK telah membuat pemantauan harga bagi mengelakkan daripada harga dinaikkan secara berterusan ataupun secara sengaja. Okey, yang kedua, kami dari segi kualiti barangan yang dijual. Okey, bagi skala memuaskan, juga Kelantan mencatat peratusan yang paling tinggi iaitu sebanyak 93.3% berbanding dengan negeri Pulau Pinang yang mana responden ataupun pelanggan itu sendiri yang memberi maklum balas terhadap kualiti barang yang dijual di kedai yang berstatus tukar. Okey, perbezaan yang amat ketara yang kita boleh sebut kat sini adalah kerana peruncit atau kedai tukar ni adalah ralat daripada sebarang penipuan ataupun barangan tiruan yang mereka jual. Sebab itulah kita boleh lihat skala memuaskan lebih tinggi. Okey, seterusnya yang ketiga adalah keadaan produk keluaran tempatan yang dijual. Yang juga pada skala sangat memuaskan, Kelantan lagi turut menyaingi peratusan yang paling tinggi, yang paling banyak iaitu sebanyak 13.3% berbanding dengan responden yang memaklum balas di Pulau Pinang iaitu hanya 6.7% sahaja. Okey, perbezaan ini adalah kerana pekerja yang bekerja di kedai runcit tersebut membuat semakan tempoh tamat dan membuat stok baru sebelum satu barangan tersebut temak tempoh. Okey, yang keempat ialah susunan barangan di kedai. Okey, bagi skala memuaskan, Kelantan mempunyai peratusan yang lebih tinggi yang mana 76.7% berbanding dengan Pulau Pinang yang hanya 63.3% saja. Okey, melalui hasil temubual kami, okey, pemilik kedai tersebut ada menyatakan bahawa pihak KDNKK telah memberi sumbangan rak jualan bagi memudahkan pemilik tersebut menyusun atur barangan mereka dengan lebih sistematik agar mereka boleh mengatur dengan cara dengan bahagian-bahagian yang sepatutnya. Okey, yang kelima ialah layanan yang diberikan kepada pelanggan.
Pelanggan telah memberi maklum balas di mana di Kelantan juga lebih tinggi, iaitu 66.7% berbanding di Pulau Pinang yang hanya 63.3%. Okey, disebabkan jumlah pelanggan yang ramai yang berkunjung untuk membeli sesuatu barangan di kedai yang bertus tukar adalah satu situasi yang agak rumit bagi seseorang pekerja untuk melayan semua kerana-kerana pelanggan yang mengunjung di kedai tersebut. So, pada skala ini, kami mendapati bahawa pelanggan yang masih berpuas hati terhadap layanan yang diberikan oleh pekerja-pekerja di kedai yang berstatus tukar yang di mana di negeri-negeri yang kami banding, iaitu Kelantan dan Pulau Pinang. Okey, yang keenam ialah keadaan jarak kedai tukar ke kawasan kediaman. Okey, bagi skala memuaskan, responden dari negeri Pulau Pinang menunjukkan 20% lebih tinggi berbanding Kelantan yang hanya 10%. Okey, melalui hasil tinjauan dan pemerhatian kami, keadaan kedai tukar di Pulau Pinang amat berdekatan dengan kawasan flat penduduk, yang mana kawasan kedai tukar sangat dekat dengan kediaman penduduk. Berbanding pula dengan kawasan kedai di Kelantan, agak jauh sedikit daripada kawasan kediaman penduduk. Okey, seterusnya ialah pilihan barang yang dijual. Pada skala memuaskan juga, peratus yang amat agak tinggi di Kelantan iaitu 86.7% berbanding di Pulau Pinang yang hanya 53.3%. Okey, kat sini berlaku banyak perubahan sebelum dan selepas transformasi, terutamanya dalam pilihan barang yang dijual. Okey, setelah pemilik ataupun pekedai yang telah dinaik taraf kepada tukar, banyak pilihan-pilihan barangan yang dapat dilihat ataupun dibeli oleh pelanggan. Jadi, berlaku perbezaan sebelum dan selepas transformasi tersebut. Okey, yang akhir sekali ialah keadaan persekitaran kedai tukar. Turut pada skala memuaskan, peratus di Kelantan lebih tinggi iaitu 60% berbanding dengan di Pulau Pinang yang hanya 36.7%. Keadaan ini adalah disebabkan oleh kekurangan kemudahan seperti tempat parkir yang secukupnya akibat kekurangan kawasan seperti kawasan di Pulau Pinang. Secara kita sedia maklum, kawasan Pulau Pinang merupakan kawasan yang sangat terhad akan tanahnya berbanding dengan kawasan di Kelantan yang amat luas tanahnya untuk membolehkan apa sahaja aktiviti yang boleh kita lakukan. Okey, kawasan yang amat terhad ini menyukarkan bagi menyediakan kemudahan kepada pelanggan. Itu sahaja. Terima kasih. Okey, seterusnya saya akan membentangkan tentang kesimpulan, iaitu bahagian terakhir bagi pembentangan kita pada hari ini. Itu dapat kita lihat hasil daripada perbincangan yang telah dibentangkan oleh rakan-rakan ahli kumpulan saya. Dapat kita tengok bahawa tukar ni, program transformasi kedai runcit, ia merupakan satu usaha kerajaan untuk mengurangkan kemiskinan dalam kalangan masyarakat. Jadi hal ini kerana dengan adanya bantuan kerajaan dari segi bantuan pinjaman kewangan untuk menyuntik modal kepada peniaga kecil yang kekurangan modal ni, maka sedikit sebanyak telah menyebabkan perniagaan peruncit kecil ni menjadi berkembang dan seterusnya menyebabkan bilangan pelanggan mereka bertambah dan seterusnya hasil jumlah jualan mereka juga meningkat, dan hal ini sekaligus dapat meningkatkan pendapatan untuk peruncit kecil itu sendiri dan secara tidak langsung turut meningkatkan KNK, pendapatan negara kasar. Okey, seterusnya melalui program latihan yang diadakan ni, ia merangkumi aspek pengurusan kedai, akaun dan aset yang sistematik serta pemantauan yang berterusan. Program ni dengan adanya sistem sebegini, program ni akan berjaya mencapai matlamatnya, iaitu meningkatkan pendapatan mereka yang kurang berkemampuan dan sekaligus meningkatkan pendapatan negara.
Bagaimanapun, penambahbaikan ini akan meningkatkan daya saing dalam dunia perniagaan peruncitan yang lebih kompetitif, terutamanya di kawasan setempat. Berlaku sealiran dengan nada arus pembangunan negara kita pada masa kini, maka kedai-kedai runcit kecil ni tak ada terlalu terpinggir. Walaupun berlaku persaingan daripada pasaraya besar, pasaraya borong. Jadi dengan adanya satu inisiatif kerajaan ini, iaitu mengadakan tukar, mereka dapat bersaing secara sihat dengan perniagaan lain juga. Walaubagaimanapun, berdasarkan pemerhatian yang kami buat kami terhadap kedai tukar di sekitar pinggir bandar Kelantan dan Pulau Pinang, kami mendapati bahawa kebanyakannya pemantauan daripada pihak KPDNKK, iaitu dari segi pengurusan kedai, masih perlu ditingkatkan. Sebab yang kami dapat lihat daripada hasil pemerhatian dan juga tinjauan pemantauan daripada pihak KPDNKK itu ada yang masih kurang. Ada sesetengah kedai tu pihak KPDNKK akan selalu datang setiap bulan, namun ada sesetengah kedai tu KPDNKK tak pergi pun, turun padang sendiri melihat bagaimana perjalanan perniagaan tu berjalan. Dan hal ini berlaku terutamanya jelas di Kelantan, di mana peruncit tu terpaksa bergerak sendiri memulakan perniagaan ni tanpa ada pemantauan daripada KPDNKK pun. Hal ini perlu pemantauan kerana supaya tidak timbul isu penipuan kepada peruncit. Kerana ada sesetengah tu di Kelantan, seperti yang kawan saya beritahu tadi, itu berlaku kes penipuan. Antaranya kes penipuan kontraktor dan juga daripada supplier, itu pemborong barang. Jadi perlulah pemantauan ni supaya peruncit-peruncit kecil ni tidak terus ditindas oleh golongan-golongan atasan yang mengawal program tukar ini. Dan penambahbaikan juga tunjuk ajar dari segi penggunaan mesin pos counter terminal, sebab kami dapati bahawa ada sesetengah kedai yang menggunakan mesin pos ni, namun ada juga sesetengah kedai tu yang tak menggunakan pun mesin ni sebab mereka tak didedahkan dengan latihan dan juga bengkel untuk penggunaan mesin ni secara betul dan sistematik. Dan akhir sekali, dapat kami perhatikan adalah dari segi tahap keselamatan kedai perlu ditingkatkan, kerana ada sesetengah kedai itu tidak memasang CCTV dan menyebabkan berlaku kecurian-kecurian kecil seperti pembeli tidak membayar barang mereka belikan. Namun, isu-isu kes pecah kedai tidak lagi berlaku di kawasan kajian yang kami buat ni. Okey, saya rasa seterusnya. Okey, ni bahagian terakhir, iaitu lampiran. Dapat kita lihat di hadapan ni bahawa ini merupakan situasi kedai tukar di Kelantan. Dapat kita lihat bahawa dari segi dia punya susun atur barangan ni lebih sistematik. Okey. Ini pula merupakan situasi kedai tukar di Pulau Pinang, di mana ni di lokasi, dua lokasi, itu J-Mart Enterprise dan Pasar Mini Fajar Bayu Enterprise. Kedua-duanya terletak di kawasan flat dan menjadi tumpuan ramai buat penduduk setempat. Okey. Okey, setakat tu sahaja pembentangan kami pada hari ini. Sekian, terima kasih.